Hai cakoy. Ih, nak bayu ya, nak pempes saja ya. Ih. Iya iya. Apo? Ido ya, pakai ido jani, ido ya. Apo? Nama? Ido ya kempai pakai ido aku. Jigi jigi bum bum, jigi jigi bum bum. Kamu cek ya cek. Wow wow cek. Aib ya. Wow wow. Cikoy kau mana? Ya peh cikoy dah, macam saya peh cikoy. No, bakal peh pama. Bawa percaya peh cikoy, percaya peh dengan cikoy, ah cikoy, ah cikoy. Cikoy. Dah ya, berkau sedangnya dia. Cakoy. Tarik rambut dah. Cakoy. Ni. Eh, cakoy. Ini apa nih ini ya? Ini dia baru. Ni tetu ten. Ngapai mana lah? Tidak, mesti pergi cakoy. No. Mana lah? Mana? Cakoy nak pergi mandi ni. Ibu sikap nak mandi. Aja tengah cungnya. Ya ya. Mana macam ni?